Sambutan kemerdekaan tahun ini pastinya lebih meriah selepas 2 tahun pandemik menghalang penganjurannya. Bagi menyemarakkan lagi semangat patriotik keluarga Malaysia, Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2022 akan dilancarkan Perdana Menteri hari ini. Untuk turut serta merasai kemeriahannya, kita terus sahaja bersama wartawan Juliana Syarin yang berada di Dataran Putrajaya. Silakan Juliana. Terima kasih rakan setugas di Sri Pentas, Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2022 kini diadakan secara meriah dengan berkonsepkan terbuka serta melibatkan penyertaan keluarga Malaysia melalui program Berjalan Teguh Bersama dan Konvoi Kembara Keluarga Malaysia 2022. Program Berjalan Teguh Bersama yang diadakan ini membawa mesej kebersamaan sejajar aspirasi keluarga Malaysia dan semangat perpaduan dengan jangkaan penyertaan 15,000 orang yang berjalan secara santai sejauh 2.7 km. Seperti yang anda dapat lihat di belakang saya ini, antara mereka yang menyertai berjalan kaki itu yang berhenti di beberapa checkpoint, diteruskan selain pelancaran oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang dijangka tiba bila-bila masa sahaja. Program ini turut disertai oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia merangkap pengerusi jawatan kuasa induk sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 Tan Sri Anwar Anwar Musa serta jemaah menteri yang lain. Baik, juga akan diadakan pelepasan konvoi KKM 2022 oleh Perdana Menteri, juga menandakan bermulanya kembara ke negeri-negeri seluruh Malaysia, yang mana konvoi itu berkonsepkan serahan baton Jalur Gemilang yang menjelajah ke seluruh negara bermula hari ini dan dijangka berakhir pada 31 Ogos nanti di Dataran Merdeka, iaitu lokasi sambutan Hari Kebangsaan 2022. Konvoi itu melibatkan 434 kenderaan dengan peserta seramai 530 orang. Baik, penganjuran program pada tahun ini melibatkan penyertaan kenderaan daripada kementerian, NGO dan kelab pemotoran dan pelbagai latar belakang. Keluarga Malaysia yang hadir hari ini turut dimeriahkan dengan pelancaran yang dihiburkan dengan persembahan pentas, dan juga saya ada lihat tadi ada maskot ataupun badut, Upin Ipin, Ejen Ali. Justru bagi menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan, seluruh keluarga Malaysia diseru untuk terus mengibarkan Jalur Gemilang sebagai tanda cintakan negara dan menyemarakkan lagi semangat patriotik. Baik, segala maklumat lanjut berkaitan sambutan Hari Kemerdekaan akan dimuat naik ataupun diwar-warkan di laman web portal Merdeka 360. Saya kira sekian dahulu laporan dari Putrajaya ini. Lagi maklumat lanjut ataupun kemeriahan sambutan di sini akan saya bawakan dalam Bulletin 130 nanti. Teruskan Kibar Jalur Gemilang. Banyak abang-abang kameraman.